Kami kecewa dalam hubungan tu eh. Ya yeah, betul, betul. It ended up Tapi not as... memberi kesan kepada awak juga. Betul. Um saya itulah kita tak boleh nak expect um indah saja dalam mm -hmm. relationship ni. And saya pun tak expect ia akan menjadi seperti itu. And lama kami? Um it was a, back then it was a 10 years relationship. Okay. Uh, so it didn't work out. And um, after Lama that Lama 10 tahun Ya yeah, bang betul bang And after that Ada seorang lagi um, It was a Two and a half Three, three years Punya hmm. relationship So it didn't work out As well And sampai sekarang Tak ada Itu sajalah So It's a collection of Bermaksud Amis Seorang yang sangat uh, Susah untuk uh, mak Maksud saya Meletakkan Hubungan itu Fasa yang kalau Main-main uh, Kita tidak akan buat Satu hubungan yang serius yeah, Betul, betul. Mm. Orang kata senang cerita Kalau zaman sekarang orang Cakap Tak declare lah uh, Maksud Amir Seorang yang memang nak uh, Hubungan tu serius Dan berakhir kepada sesuatu yang, yang Baik lah Orang kata Betul kan? Macam senang cerita Orang kita cakap Kahwin lah yeah, Betul uh, so, Saya just I date to marry mm. Macam tu lah Saya Saya just Nak masuk relationship tu Of course kita Tujuannya untuk apa Tujuannya yeah, untuk lah untuk membina sebuah masjid mm -hmm. dan hidup sama-sama sampai bila-bila. Kali terakhir yang uh, bila? Tahun lepas sebelum PKP, sebelum lockdown. Itu kali terakhir. Ya yeah, bang. So selepas itu dah ditakut nak bercinta semula? Dia ataupun tak jumpa orang yang betul-betul Awak nak serius lagi. Mula-mula saya rasa macam saya takut untuk masuk relationship. Okay. But then selepas takut tu dah makin lama makin hilang makin pudar, mm. saya rasa macam saya tak nak Force diri saya hmm. untuk mencari hmm. And saya tak nak kejar sangat Cinta ni takut saya tersungkur lagi Bersama saya Sudirman Maktahir Ini adalah Confession Bilik Gelap Musim keempat Untuk episod kali ini bersama dengan saya Seorang penyanyi yang kian meningkat naik namanya Ini dia Amir Masdi Assalamualaikum Bang apa khabar, Amir? Saya baik, Alhamdulillah. Abang, apa khabar? Baik, sihat, Alhamdulillah. Amir, untuk okay. uh, pemulihan kan hmm. bersama dalam Confession Bilik Gelap ini, ramai nak tahu selepas Amir bergelar juara Akademi Fantasia 2016 hmm. kalau yep. saya tak silap. Oh, lama lama itu, perjalanan lama itu ke Amir 2016, kan? Lama, Hmm. lama. Uh, dapat tak apa yang Amir nak sebagai seorang juara tu sehingga sekarang, Amir? Ramai hmm. nak tahu. Uh. Okey, um, kalau kalau kita cerita dalam Akademi Fantasia tu, of course, dalam tu semua orang bila dah masuk, once you are in the ring, memang you memang nak menang. Kita of course, kita akan target menang. Tipu kalau rasa, kalau orang cakap macam, dia just masuk just untuk mencuba. Tapi dalam deep down sebenarnya memang nak menang. Macam saya, asalnya, saya tak nak pun pergi audition. Sebab saya ni jenis yang tak ada confidence. And uh, saya tak berani. Saya bercakap dengan orang pun susah. Even dekat sekolah pun, cikgu, kawan-kawan saya jarang dengan saya bercakap. Apatah lagi nak menyanyi. So, in fact, saya tak pernah menyanyi depan orang pun hmm. sebelum Akademi Fantasia tu. Yang membuatkan saya terdetik untuk pergi ke audition adalah mak saya sebenarnya. Mak bapak saya lah. And especially mak saya. Dia kata saya boleh menyanyi. Hmm. Sebab dekat rumah tu memang saya main game kuat. Kuat main game. Sehari boleh katakan... Lapan ke sepuluh jam main game saja sambil menyanyi. Dan orang so, tahu Amir boleh menyanyi. <coughs> uh, saya rasa orang tahu throughout masa saya membesar tu. Okay. Dan bapa saya pula ada jenis yang suka karaoke. Uh, dia suka kat rumah ada karaoke set, so dia just for fun dia suka menyanyi. Mm -hmm. And saya pun mungkin terjebak dengan benda-benda uh, tu juga sejak kecil. Cumanya saya tak berani tampil ke hadapan. Mm -hmm. So tiga um, tahun selepas saya SPM tu, tiga tahun betul turut, -turut masa saya minta untuk masa audition. Tapi saya tak nak. Hmm. Tetapi tahun ketiga, uh, time tu lah saya macam okey lah. Um, Mama dah minta dah ni kan. Hmm. Tiga kali minta ni. So, pergi je lah. Just pergi audition buat syarat supaya dia happy. Okay. Kan? Supaya just tengok luck macam mana. Saya tak harapkan apa-apa pun masa tu. But then, Alhamdulillah dapat masuk ke Army Fantasia. And bila masuk tu lah saya cakap, saya rasa macam okey alalang dah masuk ni kan mungkin ada adalah tu dia punya hikmah dia kenapa hmm. saya diletakkan di posisi ini dan saya fikir-fikir, why not saya just give it my all mm -hmm. and cuba untuk menang, jadi juara, jadi the best dalam tu. Mm -hmm. And Alhamdulillah dengan doa dan berkat rezeki uh, daripada sokongan fans, daripada sokongan uh, parents saya, doa mak bapak saya. Alhamdulillah dinubatkan sebagai juara uh, waktu itu, 2016. Dan uh, macam Abang Sudir tanya tadi, ke apa yang saya nak mm -hmm. sebagai juara? Sewaktu so, dalam Akademi Fantasia, Fantasia tu memang saya dapat apa yang saya nak iaitu menjadi the best. Juara. Juara. Kan? Uh, and selepas itu uh, mulalah perjalanan Amir Masdi yang penuh liku-liku yeah. dan juga penuh lubang-lubang um, di jalan. So dia bukannya macam Semudah dah juara, juara and, tu kan then, kan? and then rasa macam oh Amir Masdi, Amir dah dapat dah apa dia nak jadi juara so lepas ni senang lah. No, it's not easy. It's not as easy as what people think and what people see. Hanya saya dan tim saya je tahu betapa susahnya kita orang punya perjalanan. Sebelum kita ke ke situ kan Ami. Dalam keluarga memang ada darah penyanyi selain pada ayah yang suka buka karaoke tu. Tak ada. Tak ada. Um adik-beradik ada. Adik-beradik saya lah paling tak suka menyanyi. Kalau macam ada family punya family day karaoke session kat rumah kan. Mikrofon tu sama ada saya. Hmm. Um, kakak saya dia suka menyanyi mm -hmm. Tapi dia tak boleh menyanyi And dia tahu benda tu mm -hmm. Dia just nyanyi untuk for fun je And um, up, Bapak sayalah. saya lah mm -hmm. Saya, bapak saya, kakak saya Kita orang tiga ni je yang macam selalu pegang mic Dan saya ni pun Menyanyi sebab saya suka muzik uh, Menyanyi tu nombor dua sebenarnya dulu mm -hmm. Saya suka dengar muzik okay. hmm. Di sekolah pun sama? Tak pernah. Saya tak pernah menyanyi depan orang. Orang tak tahu pun saya boleh menyanyi. Okey Cuma ada sekali dua tu je lah. Masa cuti sekolah ke lepas SPM, kawan saya ajak karaoke kan. Hmm. Saya pula jenis yang jarang keluar rumah. Memang duduk rumah main game je. Itu sekali-sekala saya keluar, saya ikut mereka pergi karaoke. Mereka terkejut, eh meh kau boleh menyanyi lah. Hmm. Saya kata, iya ke? Mungkin tak lah. Mungkin dia orang je lah dengar. Time tu saya rasa macam tu hmm. kan. Hmm. Amir. Uh, Amir Masdi pada zaman uh, sekolah, hmm bila dengan pada ketika dah ada nama sebagai Ami Masdi ni hmm. jauh beza tak Ami dan bila Saya orang kawan-kawan jumpa ataupun family hmm. mereka tak mereka jangka tak oh Amir sebenarnya begini ya, ha. sebenarnya jauh beza bang okay. sangat jauh beza dari segi ekspektasi tetapi dari segi personality dan karakter dia orang masih uh, nampak Ami Masdi yang sama dia hmm. rasa macam oh Ami ni still Uh, budak yang kita kenal sama je and dia orang treat saya pun macam Amir Masdi yang seperti yang dulu Amir Shahzuan hmm. Syazwan Amir Masdi yang seperti yang dulu hmm. cumanya dari segi kerjaya mm. dia orang tak expect yang oh kau ni boleh menyanyi rupanya kenapa okay. dulu kau tak menyanyi awal-awal ha. kalau tak boleh panggil untuk uh, wedding kakak aku ke apa hmm. ke kan ha. and cikgu-cikgu pun sama kenapa tak menyanyi masa hari guru hmm. kenapa tak menyanyi masa cikgu bersara semua tu kan ha. so macam Itulah, dia orang just that that kind of um, exposure je lah yang dia orang bagi kat saya. Kau amik seorang yang sangat introvert dahulu. Sangat bang. Macam saya cerita tadi Dekat sekolah Kawan saya Cikgu-cikgu pun Tak semua Selalu dengar suara saya Jarang saya bersuara Dekat sekolah tu okay. Tak lagi nak ber, Berinteraksi kan Maksudnya pergi sekolah tu Sekadar pergi sekolah yeah, Belajar betul. Balik Betul Even saya punya baju sekolah Seluar sekolah pun Lima tahun Form 1 sampai form 5 Baju yang sama saya pakai okay. ha, Saya jenis yang macam Dalam dunia saya Saya dalam dunia yang macam Tak kisah pun apa Di luaran ni Kawan-kawan hmm. ke hmm. apa ke, Just saya ada macam Berangan macam-macam uh, lah music, mm -hmm. berangan nak ada album, berangan nak jadi penyanyi, berangan uh. nak jadi rockstar itu lah okay. Daripada angan-angan tu, mm. ame rezeki ame bergelar juara. Bila dah masuk dalam industri kan, mm. kita tahu lah luannya bukan mudah. Macam yang kata tadi. Uh, bukan juara itu bukan tiket untuk Amir yep. terus dikenali yep. dan saya mengikuti uh, perjalanan kerri Amir hmm. uh, ada uh, pasang surutnya sehingga yep. pada satu ketika baru nama Amir Masdi ini lebih orang buka mata oh dia Amir Masdi hmm. seorang yang sangat berbakat perit tak Amir untuk sampai ke tahap yang orang nak recognize Amir Masdi nak kata perit tu um, perit ni very subjektif bagi saya, apa yang saya dah lalui tu adalah bukanlah sampai tahap perit yang saya tak boleh nak cope langsung. Mm -hmm. It is very hard. Memang susah perjalanan mm -hmm. tu. Tetapi, Alhamdulillah dengan bantuan tim saya mm -hmm. dan bantuan family saya dengan pemaham, persefahaman antara saya dengan family saya tu, dia membuatkan perkara-perkara uh, yang susah tu menjadi lebih ringan mm -hmm. untuk dihadap. Uh, so... Um, Uh, susah tetapi dia jadi sedikit ringan dengan bantuan orang sekeliling terdetik rasa macam oh kalau lah aku tak hmm. masuk ni so aku tak ada kena lalui benda-benda ni uh, ada juga okay. ada dia ada dua uh, first kalau lah aku tak masuk AF tak adalah aku nak kena nak kena merangkak hadap semua Mas ni susah-susah kan? tapi kalau lah uh, apa ni kalau lah tak masuk AF tak adalah aku dekat sini dan tak adalah rezeki ini. Mm -hmm. Dan tak adalah uh, kiranya macam saya dapat kira-kira uh, uh, macam improvise siapa Amin Masjid mm -hmm. dan Dan growth lah. Maksudnya mm -hmm. uh, growth seorang Amir ini. Mm -hmm. Seorang Amir Syazwan bin Masjid. Amir, bila dah... Of course, sebagai penyanyi kita hmm. mengharapkan uh, orang nak kenal kita. Hmm. Or kita mengharapkan uh, kita akan ada sentiasa uh, show undang yep. yang menyanyi. Hmm. So ketika nama Ami Masdi belum menjadi Ami Musti, hmm. <laughs> rasa macam terlalu disisihkan tak Ami. Ia uh, yeah. pada ketika yang orang mesti uh, tak ada panggil hmm. ataupun orang hmm. tak kenal. Hmm. Uh. Memang saya ada beberapa. Ketika? Seketika yang saya akan rasa macam, alah, ni memang tak pergi mana ni kan. And Amir Masdi ni, saya ni sebagai penyanyi mungkin kat sini je kot. Ataupun memang mungkin orang tak endahkan, tak pedulikan pun uh, uh, siapa Amir ni mm -hmm. sewaktu so, itu. So daripada situ, bagi saya apa-apa kerjaya pun, kita ada dua pemilihan, A atau B. Hmm kalau kita di bawah, dan kita rasa macam, okay, it's not going anywhere. Then, sama ada kita nak pergi ke, okay, I'm going to improve myself, mm -hmm. and prove it to anyone, uh, to everyone. Ataupun, I'll just keep with my mindset yang kata, okay, sampai sini je aku. So, aku tak nak buang masa, aku tak nak lebih-lebih dah. So, it's up to diri sendiri. Dan saya, Alhamdulillah, dengan orang sekeliling saya, mm -hmm. dia orang memberikan sebuah mindset ataupun energy yang sangat positif, which makes me feel like, okay aku kena go for this road aku kena go for this uh for this a perjalanan which saya rasa itulah yang membuatkan saya ingin improve uh, hmm. sebagai sebagai seorang anak seni kan kita tak semestinya bakat tu sahaja dah membuatkan kita a++ hmm. uh, kita memang hmm. tak berada pada tahap satu ketika yang tak ada pendapatan sebagai seorang penyanyi ada ada saya ingat lagi um hmm awal-awal dulu manager saya cakap Amir kita ada show saya happy ni okay. saya happy and then uh, saya tanya dah habis show tu saya tanya bang berapa dia bayar eh? okay. oh kali ni tak ada Amir tak, tak ada tak, ada payment so saya macam oh ya ke ok lah. dalam sewaktu itu saya rasa macam alamak macam ni ke menyanyi susah-susah okay. tapi tak ada payment kan so at that time saya ingat lagi saya ada satu masa yang saya pergi performance pergi sana sini menyanyi banyak lagu ni tapi tak ada payment langsung okay. nyanyi for free walaupun baru sahaja digelar sebagai juara, juara. tetapi waktu itu saya, saya cakap dengan diri saya Amir tak apa mungkin ini adalah um, Tuhan nak cakap ini platform untuk kau cari experience lagi mm -hmm. supaya kau improve and ini adalah ujian. So, saya just take it as a macam, okay, ini just just a roadblock yang saya perlu hadapi hmm. yang kena ni. Mungkin time tu saya akan dapat experience, saya akan dapat exposure, saya akan dapat uh, uh, apa ni, peluang untuk improve sebagai penyanyi. Which is, memang saya rasa betul, itu adalah peluang untuk saya improve sebagai penyanyi. Hmm. And saya dapat banyak experience daripada tu. So, ketika itu, mak ayah lah tempat Amir untuk menampung uh, okay, yang tu dia orang tak tahu. Oh okay. Ah, so the hard part is the harsh truth is waktu saya So, waktu saya ada zaman yang yang pergi show tak ada payment tu. Okay. Saya balik rumah parents mesti happy okay. kan. So biasanya ada ada payment nanti ah, bolehlah belanja makan ke apa mm -mm. ke semua tu. Lah. Macam expectation parents ah. akan dapat payment nyanyi mm -hmm. kan. Ah, tapi saya balik rumah saya ya ah, ada payment ni tapi dalam diam kita je tahu. Saya tak nak bagi tahu dia orang sebab okay. saya tak nak dia orang risau. Saya tak nak, alah, ya ke menyanyi? Macam uh, ni? Menyanyi macam ni ke? Okay. Kenapa? Nanti kan dia orang risau. So, saya tak nak dia orang risau sikit pun. Okay. Uh, saya just pendam dengan, uh -uh. saya dengan tim saya je tahu. Mm -hmm. And, manager saya cakap, one day kau akan dapat payment yang, yang sepatutnya mm -hmm. uh, So, Alhamdulillah. So, that, that time, Amir buat apa Amir? Iyalah awak sembunyikan. Uh, <laughs> uh. Time tu eh. Time tu lah saya tidur kat studio. Okay. Time tu lah saya, Um, ikut je manager saya pergi jumpa orang-orang uh, yang yang dah experience mm -hmm. so time lah saya saya rasa banyak spend time dekat studio kot untuk mengelak supaya awak tidak ditanya iya yeah, betul okay. betul itu satu sebab saya macam tak nak duduk kat rumah tak nak ter ter, ter terkurung dengan benda-benda yang yang macam mengganggu lah hmm. kira macam oh aku kat rumah je ni tak ada buat apa baik tak payah ni ni kan so benda tu negatif untuk okay. saya so saya keluar saya pergi ke studio so sekurang, maksudnya dalam masa yang sama hmm. awak nak PR dalam arti kata lain uh, mengaburi mata family awak supaya ya, nampak okay, awak nampak bekerja saya kan? saya busy, busy nampak macam oh banyak job Okay. tetapi saya pergi studio tu just untuk dapatkan exposure and tengok tengok environment studio hmm. belajar dekat sana macam mana recording hmm. macam mana uh, orang menyanyi macam mana hmm. buat mixing apa semua segala kerja studio dekat situ lah saya dapat experience saya dapat pembelajaran and betul lah abang cakap uh, saya sebenarnya pergi ke studio busy diri tu untuk mengaburi uh, family saya punya hmm. pandangan lah bila satu ketika dia orang tanya ame jom dia lah, uh, of course macam parents gembira bila ada hmm. kerja hmm. ajak ke sana ke sini macam mana hmm. nak mengelak ada jadi benda tu uh, Jarang jadi bang Sebab parents saya jenis yang jarang keluar juga okay. Ha, orang pun jenis jarang yang meminta Macam Amir jomlah belanja ni okay. tak ada ha, orang sangat sangat sportif Kalau dia orang rasa anak dia orang nak belanja, belanja dia, okay. orang okay Tak Mem meminta Dia kan? tak meminta betul hmm. So so kata kata itu rasalah dia punya ni Amir ya? yeah, Macam ni lah kalau betul. kita bekerja Betul Memang bukan senang untuk jadi senang hmm. And bukan susah untuk jadi susah So banyak kali termenung, ter Banyak merenungkan nasib. Banyak kali nasi. termenung. Saya dekat studio tu, saya seharian saya dekat studio tak buat apa. Termenung. Lepas tu saya tidur dekat studio. And then... Um, tunggu job uh, masuk. Tunggu job masuk. Saya ingat lagi, sebulan mungkin ada satu je show. Itu okay. pun tak berbayar. Uh, tetapi saya keep on nekat. Okay Amir, buat je. Satu hari nanti, all of this hard work will pay off. Kau akan dapat uh, satu hari nanti uh, uh, magic tu. So saya berpegang dengan dengan kata-kata uh, manager saya. Show berbayar pertama yang Amin dapat berapa? Hmm, saya rasa time tu dekat Kedah. Tiga uh, ratus. Hmm. hmm. Saya ingat saya Saya ingat saya 300 So, awak happy dengan 300 tu, so, Amir? Time, time tu saya happy okay. Tu, saya happy Sebab first payment yang macam Oh yes Berbanding sebelumnya yang tak ada Ya, yeah, betul mm -hmm. Tapi macam mana nak survive Amir 300? kan? Um, ya itulah uh, saya pun saya pun tak tahu macam mana boleh survive financially. Mungkin saya pun jenis time tu bukan jenis yang suka spend, okay. suka shopping. Uh, saya memang dekat rumah pun saya cakap tadi 5 baju 5 tahun baju sekolah, sekolah yang sama. sama. So okay. saya jenis yang yang tak kisah pun. Okay. Asalkan sampai benda tu rosak baru saya beli. Mm. Uh, mungkin time tu saya tak kisah untuk untuk financial tu alhamdulillah mm. uh, saya dapat kawal and bila apa ni kita dah makin lama makin membesar grow, apa semua, of course yang pun ah uh, payment okay. pun dah naik, apa semua tu so commitment pun dah banyak, uh, so that's when um, banyak benda came in lah. Hmm. Hmm. So ketika ini rasa lebih bersyukur berbuat... sangat bang sangat sangat jika bersyukur jika dilihat uh -huh. saya sangat bersyukur because saya dah lalui fasa yang yang orang kata susah tu. So uh -huh. bila kita dapat um, fasa yang lebih menyenangkan uh -huh kita rasa macam Uish... Um, bersyukur dan kita hargai sangat benda yang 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 besar sekarang ni hmm. uh, sebab kita dah go through yang susah tu so kita tahu perasaan dekat sana tu macam mana hmm. Hmm. Uh, sangat orang kata uh, banyak berfikir juga Amir banyak berfikir iyalah uh, apa planning seterusnya nak dibuat ketika itu um, betul um, planning saya satu benda yang saya sangat bersyukur and saya rasa sangat bertuah mm -hmm. adalah kerjaya saya progress dia kalau kita ada graph dia sikit sedikit demi sedikit okay. mm -hmm. so daripada situ kita dapat slowly susun strategi yang lebih teliti mm -hmm. dan lebih kemas mm -hmm. so kalau kita macam tiba-tiba melonjak atau tiba-tiba mm -hmm. menjatuh itu mm -hmm. adalah strategi yang kita kena go for mm -hmm. emergency punya Uh, impromptu punya hmm. punya plan lah so benda hmm. tu akan memberi impak yang sama ada very positive atau very negative hmm. ada tak ada macam slowly hmm. build up atau slowly build down hmm. pernah rasa macam uh, yelah kita tahu uh, of course setiap hmm. penyanyi ataupun hmm. artis dia, dia dia nakkan uh, satu perkara yang uh, sekurang-kurangnya ada peminat dikenali hmm. kan hmm. bila ketika tidak dikenali macam mana Amir terasa tak ya dan dalam, dalam, dalam Man, saya artis saya rasa, kan saya rasa segan lah. ha. saya rasa segan dan rasa macam harapan tu makin pudar uh, so bila kita pergi event hmm. senang cerita lah event kita ada ramai artis yang besar hmm. yang tengah naik yang tengah popular tengah lah popular, orang kata, orang ha. kata kan. so kita kat situ macam kecil je okay. kita rasa macam aku ni tak ada siapa kenal pun kan okay. So, perasaan tu, perasaan yang saya rasa tak best lah sebenarnya untuk mana-mana penyanyi pun. Dia akan rasa macam confidence tu terus hilang. Hmm. Ha, so, menjadi seorang selebriti, penyanyi, pelakon ataupun public figure ni, confidence tu antara benda paling penting yang okay. kena ada. So, bila saya, bila confidence tu tak ada ataupun confidence tu dia mengurang-mengurang-mengurang sebabkan kita nampak benda-benda yang, hmm. yang yang kita inginkan tu tapi kita tak ada, ha, benda tu kacau lah bang sebenarnya. Hmm. Kacau sangat. Especially masa nak perform. Okay. Ma, selepas performance tu pun nak jumpa orang pun semua kan, kita kena just senyum je walaupun kita tengah macam rasa. Ha, rasa tak best ni, rasa dah, dah tak, tak ada mood dah ni macam, aduh saya penat lah macam ni kan. Uh, emosi penat, mental penat. Hmm. But then kita depan orang kita still kena tunjuk um, uh, energy yang positif, energy yang baik. Hmm. So benda tu pun sebenarnya memenatkan juga. Bila momen yang Amir tak pernah dapat ketika dahulu hmm. Dapat dah sekarang Amir Macam mana? Yelah uh, Rasa dia punya uh, Bangga tu Ya yeah, bang uh, Dia terharu lah bang sebenarnya hmm. saya, dah, saya dapat rasakan terharu Barulah saya rasa bangga And um, Saya terharu sebab Finally saya dapat proof pada diri saya Okay and kepada orang sekeliling saya hmm. yang sebenarnya kita boleh buat and walaupun kita rasa macam for one two years three years kita rasa macam tak ada ni harapan hmm. tak ada memang tak boleh uh. but then bila kita finally dapat proof diri sendiri and hmm. finally dapat proof dekat orang luar yang kita sebenarnya boleh lakukan itu adalah um, achievement yang boleh dapat mana-mana. Perasaan tu tak dapat kat mana-mana. Walaupun hmm. menang trofi ke, menang duit ke, tapi menang achievement yang yang kita dapat buktikan kepada diri sendiri yang kita boleh buat tu adalah satu perasaan yang saya senang saya boleh cakap magic abang, magic. Hmm. Hmm. And especially bila balik rumah, kita finally dapat tengok genuine happiness daripada parents. Ah parents, ha, dia, dia rasa macam inilah yang kita nak tengok anak berjaya kan sebagai anak kita kita buat mak bapak bangga tu pun itu adalah satu uh, perasaan yang sangat besar Yalah, sebab kita boleh tahu kan hmm. insting seorang uh, mak seorang yeah, ayah betul, macam mana betul, kan betul. Hmm. mungkin dia orang tahu yang ketika, dah, ketika awal ni oh yeah. anak aku ni susah ni saya rasa mak saya tahu ah, sebenarnya okay. tapi dia nak cakap tapi dia tak cakap dia tak ah, kacau okay. ah, sebab of course lah macam saya cakap tadi kita sebagai anak kita tak nak risaukan dia orang And dia orang sebagai parents pun dia orang tak nak kita rasa macam dia orang tengah risau ataupun dia orang tak nak kita overthink. Yalah, so mungkin satu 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 benda juga ialah uh, impian mereka juga untuk melihat hmm, Amir sebagai ya, seorang so penyanyi betul, kan. Betul, betul. Jadi saya rasa mungkin dia orang tak nak tunjuk Yep. Satu kesedihan diorang mm. kan mm. Sebab dia nak tahu Anak dia akan ke depan mm. Kan Amir kan Ya yep, betul bang Yang penting uh, Diorang keep on being positive mm. Dan energy tu Saya akan serap Dan saya akan bagi ke semua orang Bila Amir dah ada uh, Maksud saya uh, Orang dah kenal Amir Lagu-lagu mm. Amir Kemudian Amir pun dah sampai ke Tahap uh, ke pertandingan uh, Berprestij mm. kan Anugerah mm. juara lagu dan sebagainya uh, Kekecewaan yang dulu tu mm. Terbayar tak pada Amir? Saya rasa um, dia dapat luka dan juga parut-parut dulu tu dia telah di, ditutuplah sikit-sikit. Diselaputi. selaputi. Okay. Uh, tapi luka parut tu masih ada. Okey. Oh. Uh, dan Kuat sangat eh ya, luka tu? Uh, bagi saya agak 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 kuat lah bang. Uh, hmm. Saya boleh katakan itu adalah parut lah. Uh, dia bukan luka yang yang sembuh tu yang boleh sembuh terus uh, dia, dia memang parut dan parut tu saya kalau lah macam orang kata parut tu Amin nak pergi klinik and buang tak tak nak uh, kita ada. saya saya tak nak sebab itu adalah kenangan dan okay. itu adalah pengajaran dan okay. juga peringatan untuk saya and pada masa akan datang pada masa akan datang okay. kita we never know what's Betul. going to happen mm -hmm. and benda-benda um, yang kita dah pernah lalui yang mm -hmm. kita hargai dulu itu adalah peringatan supaya kita back to back on track lah. mm. Amir, amin uh, dalam pada kita tahu uh, kalau kita boleh katakan kan Amir antara penyanyi muda yang uh, ada ciri-ciri rockstarnya mm -hmm. kan, uh, menyanyi di pentas dan lagu yang kami buat pun orang kata ada elemen-elemen yang itu. Mm -hmm. mm, tapi jauh di sudut hati, kami seorang yang mm, Terse uh, seorang yang mudah tersentuh ke ataupun, sebab kita tak pernah tengok siapa yeah. kawan-kawan Amin Masdi kan yeah. kalau kalau macam uh, artis lain ataupun yeah. orang lain mungkin dia akan kongsi kawan-kawan dia siapa mm. uh, lepak di mana dan sebagainya yeah. tapi macam saya rasa Amin Masdi seorang yang sangat tertutup untuk benda-benda mm. sebegitu kenapa Amin ataupun um, memang awak jenis yang saya, tak suka nak bercampur dengan orang saya, saya untuk tu saya tak ada specific reason mm. saya rasa memang saya daripada kecil sampai lah sekarang ni memang saya dah terbiasa dengan oh. Okay. Uh, kehidupan yang kalau kerja, kerja. Dan kalau personal life, personal life. Maksudnya, melihat Ami Masdi hmm. sebagai seorang penyanyi itu adalah berbeza dengan di luar kerjayanya, betul? Um, kalau personality sama saja. Okay. Uh, cumanya kalau kehidupan tu saya rasa... Hmm, um, saya tak tahu. I just, I just put work and personal life berbeza hmm. tetapi saya hidup dalam kehidupan yang sama. Hmm. Uh, so saya bukan orang yang berbeza di dua dua um, environment. Saya orang yang sama, cumanya saya tak share saya punya personal life because I think memang saya dari kecil saya jenis yang tak share dengan orang dan saya punya circle sangat kecil. And um saya pun jenis jarang keluar. Uh, so masih ada kawan-kawan? Ada, ada. Oh ada kawan-kawan. Kawan-kawan saya daripada daripada kecil dulu. Hmm. Dia orang support saya dekat IAF. Setiap minggu datang Sampailah sekarang Mereka masih ada Kawan industri ada? Kawan industri ada okay. Saya berkawan dengan semua orang And mm. dekat industri pun Saya ada kawan-kawan yang Saya rapat juga Cumanya mungkin Bila saya lepak dengan orang ke apa ke Saya jarang buat story Because that's not me Yang jenis okay. macam Okay uh, nak lepak je kena buat story okay. apa semua Saya bukan jenis yang Yang nak tunjuk semua benda lah hmm. Kali terakhir Amir menangis bila? Alamak uh. baru, juga, abang. baru je abang. Kenapa? Um <laughs> Kenapa eh? Ha. Um well Mungkin saya rasa um um saya ada lalui fasa emosi yang yang dah lama saya pendam dan yang berat and finally it came out by itself saya tak tahu it's just on that night um, saya jenis yang jarang share dengan orang hmm. uh, saya punya masalah yang paling deep paling besar saya jarang share hmm. even to my parents even to um, my friends pun but um, saya rasa benda ni pun siapa je tahu kawan saya seorang juga tahu i mean it's it's um it's something that saya perasaan yang dah lama saya pendam dari dulu mm hmm. sampailah sekarang saya pendam saya malas nak fikir malas nak nak go back to it saya malas nak visit ke ke alam ke tu, alam itu uh, ke emosi itu so bola emosi tu suddenly pecah betul uh, so it just came out naturally on that night So awak lepaskan dengan menangis Saya lepaskan dengan menangis Betul Saya ingat time tu saya dengar lagu Ni kot Lagu Lagu Faizal Tahiratu mm -mm. Time tu saya dalam kereta Saya boleh lepas Habis kerja So saya dah penat Saya rasa fizikal Saya pun time tu dah penat okay. Because tahun ni Alhamdulillah um, Ada juga banyak show So mungkin Itu adalah salah satu sebab Kenapa uh, Dia terkeluar Campur Physical punya penat Emosi punya penat dan Mental mm. punya penat dan pendam tu dah lama sangat so dia Apa yang kami pendam? Um it's a collection of heartbreak. Okay. Um it's a collection of disappointment. Hmm. And it's a collection of exhaustion. So tiga benda tu lah. Hmm. Heartbreak, kecewa dan penat. Hmm. tiga benda tu dia dikumpul throughout the years. There's no spe uh, specific one event yang terjadi yang membuatkan Melodio mm -hmm. Explode. It's just a total of collection of events yang pernah saya lalui sebelum okay. ni. So it's just mungkin badan saya dah penat. Mm -hmm. Badan saya macam ah, dah penat ni. And saya jarang menangis. Saya jarang sangat menangis. And bila once saya menangis tu memang dia terus So gone, kira Amir Masti menangis jugalah. Kan? Yeah, of course, of course. Mm -hmm. Saya pun menangis juga. Hal hmm. tadi tu melibatkan Wow, seseorang juga mungkin Betul hmm. Betul Melibatkan seseorang Yang saya pernah Suka Saya pernah uh, In relationship with it Lama was, It was a long time ago oh. uh, Dah lama dah And still affects me Until now um, Because Saya boleh cakapkan Time tu memang Bila sampai relationship ni Saya jenis yang Serius hmm, Saya Di Sebelum masuk ke relationship tu saya di tu betul, betul betul ke saya nak masuk ke relationship? Okay. Ni? Ha, saya bukan jenis melompat terus atau terjun terus. Saya fikir betul, betul. Saya rasa saya boleh dan saya rasa saya nak serius baru saya go into the relationship. Dengan, okay. Selagi diri saya rasa macam no, I'm not ready, saya rasa macam serius tapi macam tak serius, macam tak 100% serius, jangan. Ha, saya tak nak berisiko tu sebab benda tu bagi saya apa yang saya dah lalui ia akan membuang masa dan buang tenaga dan kacau kerja. Uh, so tiga benda ni saya tak nak kacau because saya anak lelaki pertama mm -hmm. dan saya just fikir family saya saja. Mm hmm. Mm. Tapi pada akhirnya kami kecewa dalam hubungan tu eh. Ya betul, betul. It ended up titik memberi kesan kepada awak juga. Betul. Um saya itulah kita tak boleh nak expect um indah saja dalam mm. relationship ni. And saya pun tak expect ia akan menjadi seperti itu. And lama kami. Um it was a Back then, it was a 10 years relationship. Okay. Uh, so, it didn't work out. And um, after Lama that... Lama 10 tahun. Ya, yeah, bang. Betul, bang. And after that, ada seorang lagi. Um, it was a two and a half, three, three years punya hmm. relationship. So, it didn't work out as well. And sampai sekarang, tak ada. Itu sajalah. So, it's a collection of... Bermaksud Amir seorang yang sangat uh, susah untuk Uh, maksud saya, meletakkan hubungan itu Ke fasa yang kalau main-main uh, Kita tidak akan buat satu hubungan yang serius yeah, Betul, betul hmm. Orang kata, senang cerita Kalau zaman sekarang, orang cakap Tak declare lah uh, Maksud Amir, seorang yang memang nak uh, Hubungan tu serius Dan berakhir kepada sesuatu yang, yang baik lah Orang kata Betul, kan? macam senang cerita Orang kita cakap, kahwin lah yeah, Betul uh, So, saya just I date to marry hmm. Macam itulah, lah Saya saya just nak masuk relationship tu of course kita tujuannya untuk apa tujuannya yeah. untuk untuk membina sebuah masjid mm -hmm. dan hidup sama-sama sampai bila-bila kali terakhir yang uh, bila tahun lepas sebelum PKP sebelum lockdown tu kali terakhir ya yeah, bang so selepas itu dah ditakut nak bercinta semula dia... ataupun tak jumpa orang yang betul-betul awak nak serius lagi mula-mula saya rasa macam saya takut untuk masuk relationship but okay. then Selepas takut tu dah makin lama Makin hilang, makin pudar hmm. Saya rasa macam saya tak nak Force diri saya hmm. Untuk mencari hmm. And saya tak nak kejar sangat Cinta ni Takut saya tersungkur lagi hmm. So saya nak um, Orang kata build yourself Maksudnya hmm. bina diri sendiri Keep on improving And jadi seorang lelaki yang Lebih Orang kata kiranya throughout the years kita akan menjadi lelaki lebih matang hmm. so sebab kita nak kita nak lead the family kan so keep on growing sampailah nanti akan insyaallah akan datang satu seseorang ni without without knowing pun macam yeah. oh, mungkin dia ni kot okay. so hati tu akan terdetik sendiri hmm. nanti tapi bermaksud dalam masa yang sama Amir bila luka-luka yang dah pernah ada itu hmm. bila teringat kesannya sangat besar pada Amir kan? Of course, of course bang. Ia kalau sampai buat awak yeah. boleh menangis, yeah, teringat betul. benda tu. Mm -hmm. mm. Even teringat saja pun dah boleh buat saya yeah. terkesan. Mm. Betapa orang kata dalamnya eh Amir. Betul bang, betul bang. Saya rasa ramai juga boleh relate dekat luar sana because cinta ni satu emosi ataupun satu elemen yang sangat besar bang, mm. kan cinta ni. So ramai orang dah lalui macam-macam mm -hmm. jenis cinta. So, kesan tu masing-masing sendiri tahu betapa hmm. besar dan betapa beratnya. Pernah dah dimuatkan dalam karya-karya Amir? Pernah, bang. Kisah-kisah kisah ni? Pernah, hmm. pernah, pernah. Tapi bukan secara spesifik lah. Okey. Hmm. Saya tak adalah macam sampai sebut nama ataupun hmm. sebut tempat ataupun benda-benda um, yang spesifik, yang personal lah saya tak ada. Saya just tulis general dengan apa yang saya punya emosi tengah lalui, apa yang hmm. saya rasa sewaktu itu. Hmm. So antaranya adalah lagu... Lagu apa? Haa... <laughs> uh, <laughs> uh, Memory Bersama. Oh. Hmm, dalam album tu, hmm... Um, saya tak release sebagai single. So siapa yang ada album saya, pernah dengar lagu Memory Bersama. Itu antara lagu yang saya tulis paling cepat dan paling raw, paling natural. Dan menggambarkan uh, uh, perasaan Amir. Betul bang. Hubungan yang Amir lalui. Betul. Hmm... hmm diceritakan dalam lagu I amin mean. betul hmm. itu saya rasa lagu ni antara antara medium yang memberi saya um, apa ni peluang untuk lepaskan hmm. dekat sana instead of saya lepaskan hmm. ke tempat lain macam kejaga-jaga nak nangis ke ataupun hmm. uh, saya luahkan dekat orang ke hmm. bukan takut em um, ialah kita sebagai lelaki kita tak nak orang tengok kita ni sikit-sikit sikit-sikit macam nak nak menangis ke apa kan tak nak rasa dia kita dia. Lah lemah lah hmm. so kita lelaki ada ego tu yeah. dari kita berborak uh, mengenai siapa Amir Masdi hmm. masuk ke jaya dan hmm. pada akhirnya kita pun tahu oh Ami seorang yang uh, pun menangis dalam soal hubungan yeah. juga kan Amir hmm. so apa lagi dengan ke depan uh, supaya orang lebih melihat ok ini adalah Amir Masdi untuk ke hadapan apa yang orang boleh expect ada apa orang yang boleh um uh, insyaallah akan lihat Amin Siddi pada masa hadapan adalah saya akan terus terus um mengatur langkah ke atas dan hmm. ke atas yang ke, ke atas dan saya akan terus belajar dan saya akan terus improve uh, sebagai penyanyi hmm. takkan stop kat sini hmm. hard work sampai bila-bila kita perlukan kerja keras itu hmm. dan um saya impian saya adalah untuk menjadi penyanyi antara penyanyi yang baik, antara penyanyi yang terbaik, hmm. dan antara barisan-barisan legenda di tanah air kita. Itu hmm. adalah impian saya lah. Dan saya akan kerja keras. Saya dengan tim saya, dengan family saya akan akan bekerja keras untuk insyaallah untuk capai. Cara itu. Cara itu. Hmm. Ame jika uh, Ma Ame mendengar kan hmm. podcast kita ini. Uh, apa Amir nak cakap pada Mak yang pada asalnya yang Amir sorok sebenarnya apa yang Amir pernah um, hmm. Okay, ok uh, pada Mak ayah saya Mama Papa uh, yelah of course sebelum ni Amir tak pernah cerita langsung benda-benda ni kan kalau Mama Papa tengah tengok ni Memang langsung Amir tak pernah cerita langsung semua benda ni cakap pasal payment, tak ada payment ke ataupun pergi studio tak buat kerja, tidur saja ke ataupun segala kesusahan yang pernah lalui ni. I think you guys know, you guys knew that I was in that phase, saya dalam fasa tu. Saya rasa diorang tahu bang. Tetapi mulia dan indahnya seseorang ibu dan bapa ni apabila no, mereka gantikan kesusahan itu dengan doa mereka dengan support mereka hmm. dan juga positivity mereka. Hmm. Tiga benda ni membuatkan kejayaan ataupun growth Amir Masdi yang sekarang ini itulah faktor-faktor yang yang menjadikan siapa Amir Masdi sekarang. Hmm. And of course, daripada fans juga. Fans Walaupun dulu-dulu tak ramai tapi sekarang ni dia orang makin ramai dan makin besar. Makin besar dan dia orang support each other dan dia orang support -hmm. seorang Amin Masdi dan support music Amin Masdi ni itu adalah perkara yang indah untuk saya lah. So hmm. kepada parents saya I just want to say uh, thank you very much. Hmm. I rarely say thank you to you guys. But uh, this time I want to take this special moment uh, to thank you for everything. Throughout the years, and thank you for making me your son, Yang. Sentiasa mengingatkan diri supaya ingat kepada parents, ingat kepada orang yang tersayang, dan sentiasa hargai orang-orang yang menghargai kita. I thank you for that. So sweet, hmm. Ame. And thank you juga abang <laughs> sebab abang yang memberikan peluang dan juga pintu untuk saya cakap semua ni. Hmm. Thank you bang Thank you bang Thanks to uh, Amir sebab yeah. berada pada a uh, confession bilik gelap ni dan uh, memang yeah. ini yang kita mahu untuk Amir yeah. lah. Yeah. Kita yeah. tahu Amir seorang yang sangat saya tahu nak berkongsi tu sangat susah That kan Amir kan. That That bang. Bang. Thanks sebab Thank ber you, Thank berkongsi kongsi dengan kita punya. I really punya appreciate it. Dan pendengar saya... podcast kita dan juga penonton kita sekarang. Yeah. Amir dan mungkin untuk akhirnya uh, sedikit sedikitlah kata-kata mm. untuk peminat Amir uh, penggemar muzik Amir sendiri dalam album yang saya rasa saya mendengar album ini daripada awal dia mula nak diterbitkan lagu-lagu yang semua berpotensi dan yang muncul pun Alhamdulillah Aura Kejora ni. Aura Kejora yang latest kan? betul ha, so mungkin ada apa nak sampaikan pada peminat-peminat semua untuk peminat um, saya rasa untuk peminat ni dia tak ada words yang boleh describe betapa bersyukur dan berharganya peminat ni untuk seseorang hmm. anak seni especially untuk seseorang penyanyi because without fans memang penyanyi ni takkan boleh evolve takkan boleh ada energy di atas pentas hmm. takkan boleh um dapat exposure seperti ini hmm. so saya just nak cakapkan kepada fans kalau sana tak kisahlah fans dalam diam, fans yang mungkin tak pernah muncul, fans yang selalu muncul, hmm. fans yang selalu uh, aktif berinteraksi di media sosial ataupun fans yang selalu mendoakan sesiapa sahaja asalkan anda memberikan um, orang kata sokongan itu kecil atau besar, saya berterima kasih dan saya bersyukur dan saya hargai setiap seorang yang sentiasa menyokong Amir Masdi. Hmm. Dan um, sebab anda juga saya berada dekat sini, and Abang Sudir pun sudi uh, interview saya untuk Confession Bilik Gelap ini. And it's because of you guys juga. Dan uh, lagu-lagu Amir Masdi, karya-karya yang saya tulis, karya-karya yang saya telah menyanyikan daripada lagu-lagu komposer yang sangat hebat. Sokongan anda terhadap karya itu pun membuatkan karya itu lebih indah dan lebih istimewa untuk saya. Dan hmm. bila saya buat album tu hari tu bang, Setiap lokasi saya tengok fans berbeza-beza hmm. yang datang and ada fans yang yang selalu datang pun saya nampak and datang yang datang lagi datang lagi hmm. full house and benda tu buatkan saya rasa macam this is what i've been wanting this is what i'm living for inilah hmm. kehidupan inilah realiti dan juga inilah impian setiap penyanyi untuk menyanyikan karya mereka di betul. depan fans yang memang betul-betul support kita so it's a really beautiful journey. Journey bang. Hmm. So kena cepat-cepat buat konsert. Betul insyaallah insyaallah insyaallah. <laughs> Mungkin ada album kedua, kita tambah Ooh. lagi lagu. So cukup kuota lagu Ami Masdi untuk jadikan konsert. Insyaallah. Okay. Insyaallah. Insya insya bang. Ami terima kasih banyak. Terima kasih banyak bersama bang. Thank you very dengan, much. Thank you very much. much. dalam Confession Bilik Gelap ini yep. untuk musim yang keempat. Terima mm -hmm. kasih banyak-banyak dan saya kira uh, oh, setiap ayah yang ambil kongsikan kan baik daripada uh, bagaimana ambil bermula sebagai amim masdi kemudian uh, susah payahnya nak menjadi seorang amim Ami masdi uh, hmm. sekarang a hmm. uh, diharap menjadi inspirasi untuk kita semua insyaallah kan? insyaallah saya percaya setiap orang juga melalui yeah. Fasa yang sama dengan Amir Cuma mungkin uh, Bezanya adalah uh, Mereka mungkin uh, Bukan uh, berada pada Kerjaya yang sama dengan Amir yep, yep. Tetapi uh, Untuk mencapai satu-satu uh, Perkara yang kita impikan itu Bukan senang Bukan dan senang Dan memang memerlukan orang kata Kesabaran keras. yang tinggi Kesabaran kan, yang tinggi keras. Betul Pak yeah. Apa yang saya dah lalui Apa yang saya boleh share kepada mm -hmm. uh, Orang yang mendengar podcast Dan melihat podcast ini apa-apa kerja pun saya boleh kongsikan apa yang dah saya lalui kita memang kena ada kesabaran yang tinggi jangan pernah putus asa betul. percaya pada diri sendiri tu penting dan dan um, uh, sentiasa percaya dengan orang-orang sekeliling kita yang betul-betul sayangkan kita dan minta advice diorang and keep on striving jangan pernah rasa macam kita tak worth untuk betul. buat apa yang kita nak buat because anyone can do Anything they want, yeah. and um, impian itu, angan-angan um, itu free. Impian itu besar, dan untuk mengejar impian itu kita kena bangkit, bangun dengan reality yang, yeah. yang orang kata harsh, but it's going to be beautiful. Hasil itu bila anda capai ke destinasi itu, believe me, trust me, the indah. feeling tu best bang. Sangat indah. Yeah. Keep on doing it. Keep on striving. Sekali lagi terima kasih Amir uh, dan kepada semua pendengar kita dan juga penonton yep. untuk podcast uh, Confession Bilik Gelap ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi Insyaallah. untuk uh, episod akan datang. Amin. Assalamualaikum. Dan kepada semua teruskan menyokong Abang Sudir dan hey. Confession Bilik Gelap. Terima kasih Amir. Saya Amir Masdi. Okay bang. Thank you <laughs> okay, bang. Sorry uh. Amir untuk soalan-soalan. Eh hey, okay okay. Yeah. No worries, Okay okay. <coughs>